بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أود التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسنة والشكر بكتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة على الهدى ابتغاء مرضاته وثواب قربه سبحانه وتعالى الحمد لله. Bersyukur kita kepada Allah dengan limpah kurnianya dapat lagi pada kali ini kita bersama-sama muzakarah matan Safiyatin Najah. Kita dah sampai pada pembahasan faslun mujibatul ghusli sittatun, satu fasal baru yang membincangkan tentang perkara-perkara yang mewajibkan mandi. Disebut di dalam matan mujibatul ghusli sittatun, perkara yang mewajibkan mandi ada 6. Ilajul hasyafati fil farji, memasukkan hasyafah ke dalam faraj. Wa khurujul mani, keluar mani. Wal haid, wal nifas, terputusnya haid, terputusnya nifas. Wal wiladah, beranak dan terakhir ialah mati. Jadi perbahasan yang kita akan bincang pada kali ini ialah tentang perkara-perkara yang mewajibkan mandi. Bila berlaku kepada salah seorang perkara ini, walaupun satu perkara sahaja daripada 6 ini, maka wajiblah dia mandi. Kalau dia tidak mandi, maka hadas besar kekal ada pada tubuh badannya dan sembahyangnya tidak sah, tawafnya tidak sah, pegang Quran haram dan sebagainya. Perkara-perkara yang diharamkan tak boleh dia buatlah selagi mana dia tidak mandi. Sebelum kita masuk kepada perkara yang pertama, kita sebut dulu apa itu mandi. Mandi iaitu al-ghuslu ataupun ghuslun ada 2 makna. Pertama, pada sudut bahasa al-ghuslu pada sudut bahasa ialah sayalanul ma'ala syai', pengaliran air atas sesuatu mutlakan, sama ada pengaliran air itu di atas badan ataupun di atas meja, di atas kereta, di atas motor, di atas dinding. Bila air mengalir di atas sesuatu, apa-apa jenis sesuatu sekalipun, kita panggil mandi. Kita panggil ghuslun. Walaupun tanpa niat, walaupun dengan niat, semua dipanggil sebagai ghuslun. Adapun pada sudut syarak ataupun istilah fuqaha, mandi ialah sayalanul ma'i ala jami'il badani biniyatin makhsusah. Mengalirnya air ke atas seluruh badan dengan niat yang khusus. Itu pada sudut syarak, pada sudut istilah fuqaha. Mengalirnya air, pengaliran air, perbuatan kita mengalirkan air pada seluruh badan dengan niat yang khusus yang kita akan bincang. Jadi makna pada sudut istilah lebih berfokus, lebih-lebih khusus. Sebab di sisi syarak, di sisi istilah fuqaha, mesti mengalir air pada seluruh badan. Dengan makna kalau mengalir air pada sebahagian badan sahaja, tidak dinamakan sebagai mandi. Walaupun dinamakan sebagai mandi pada sudut bahasa. Dan mesti mengalir air pada badan. Kalau mengalir air pada kereta, pada motor, pada lantai, itu tidak dinamakan sebagai mandi. Di sisi istilah fuqaha. Jadi sayalan masdar, perbuatan mengalirkan air itu kita panggil mandi. Okay. Perkara yang mewajibkan mandi ada 6. Yang pertama, ilajul hasyafati fil farji. Maksudnya, ilaj. Kita sebut satu-satulah. Ilajul hasyafati fil farji. Ilaj dengan makna wusulul hasyafah. Sampainya hasyafah. Hasyafah itu kepada zakar. Kemaluan lelaki. Dia ada kepala, dia ada batang kemaluan. Nak dinamakan sebagai bersetubuh ataupun jimat memadai masuknya kepala zakar. Walaupun tidak masuk keseluruhan batang kemaluan itu. Semata-mata masuk kepala zakar ke dalam kemaluan, sudah dinamakan sebagai bersetubuh. Jimat yang mewajibkan mandilah. Jadi usul hasyafah sampainya kepala zakar. Sama ada dipaksa ataupun dengan ikhtiar, dengan kehendak sendiri.
mewajib kan mandi. Au qadriha min faqidiha, ataupun masuk kadar hasyafah. Ini bagi orang yang tidak ada hasyafah. Orang tu lahir-lahir tidak ada kepala zakar. Ataupun ada kepala zakar, lepas tu dimakan oleh ikan. Contohlah, dia mandi kolam apa semua dimakan oleh piranha contohlah. Tak. Jadi, patah kemaluan ada. Kepala zakar depan ni tak ada. Kita kadarkan. Kita tanya dia, kepala zakar kamu dulu berapa panjang? Lebih kurang lah. Dia kata dalam 2 inci. Maka 2 inci daripada batang kemaluan itu ganti kepada kepala zakar dia lah. Bagaimana kalau masuk 2 inci kepala kemaluan dia, kalau masuk 2 inci daripada batang kemaluan dia, maka wajib dia mandi. Jadi masuk ilash, kat sini ialah sampainya hasyafah kepala zakar ataupun kadar kepala zakar ke dalam farash ataupun ke dalam tempat yang tidak wajib dia seseorang itu basuh ketika mana istinja. Contoh perempuan. Perempuan ketika mana dia beristinja. Istinja ni basuh kencing lah. Basuh berak. Lepas dia buang air kecil, dia basuh kemaluan dia. Yang wajib dibasuh ialah bahagian zahir, bahagian luar sahaja. Bahagian batin kemaluan, dalam kemaluan tu tak wajib basuh. Jadi nak dinamakan sebagai bersetubuh, hendaklah lelaki memasukkan batang kemaluan ataupun memasukkan kepala zakar, lelaki memasukkan kepala zakar ke dalam tempat yang tidak wajib dibasuh oleh perempuan ketika mana perempuan itu basuh kencing. Maknanya ke dalam batin kemaluan perempuan. Kalau sekadar bermain di luar kemaluan perempuan, maka tidak wajib mandi wajib. Jadi itu memasukkan kemaluan, iaitu kepala zakar ke dalam kemaluan. Okay. Kemaluan kat sini tak kisahlah. Kemaluan itu farash ini tak kisah sama ada semula sampainya kepala zakar ke dalam kemaluan. Kemaluan yang dimasukkan kepala zakar ke dalamnya, tidak kisah sama ada kemaluan itu dubur ataupun kubur, lelaki ataupun perempuan, manusia ataupun binatang. Contoh wali'azubillah, ada seorang lelaki buat perzinaan ataupun apa tu bersetubuh dengan lembu contohlah. Ketika itu lelaki itu wajib mandi sebab dia telah memasukkan kepala zakarnya ke dalam kemaluan lembu. Lepas tu tak payah tanya lah lembu tu ustaz wajib mandi ke tak. Lembu tu bukan mukallaf. Seorang lelaki memasukkan kepala zakarnya ke dalam dubur lelaki yang lain wajib mandi. Yang disetubuhi wajib mandi, yang menyetubuhi pun wajib mandi. Ataupun memasukkan ke dalam dubur isteri, dubur perempuan juga wajib mandi. Jadi tak kisah. Kepala zakar itu masuk dalam kemaluan apa sekalipun. Mewajibkan mandi. Okey. Yang kedua perkara yang mewajibkan mandi ialah khurujul mani. Keluarnya air mani. Apa itu air mani? Air mani disebut oleh Imam An-Nawawi. In kana min rajulin sahih, kalau air mani keluar daripada orang yang sehat macam kita ni, tak. Maka air mani itu berwarna putih. Putih bukan macam putih air dia putih macam putih kopiah ni. Lebih kurang. Dia bukan macam warna putih air itu jernih tak. Air masak tu bukan putih lagu tu. Dia putih putih seperti ini, seperti kopiah. Air yang putih yang sakin, yang tebal. Dia tidak nipis macam air susu. Kita buat air susu untuk anak kita. Nipis. Ini tebal. Tebal. Kadang-kadang kita pegang, dia tak jatuh. Dia tak mengalir terus lah. Dia likat-likat. Dia likat. Dia tak macam air biasa. Yatadafaq fi hali khuruji duf'atan ba'da duf'ah. Dia keluar sedikit demi sedikit. Terpancut-pancut lah. Sedikit demi sedikit. Wa yakhruju bi syahwah, keluar dengan syahwat. Dengan sempurnanya syahwat. Wa yutalazzadu bi khuruji, ketika keluar tu seseorang tu rasa seronok, rasa syok.
wa yaqibu khurujahu futur. Biasanya bila keluar tu, orang tu akan rasa lemah badanlah. Kemudian dibincangkan pula warna air mani, bau air mani. Air mani ketika mana ni disebut Imam Nawawi. Kalau air mani tu ratban, ratban ni apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nembak. Baunya seperti pucuk pokok kurma. Lebih-lebih kurang bau dengan adunan tepung. Lebih-lebih kurang lagu tu lah. Bau dia ketika mana dia masih basah. Jadi lepas ni kalau nak try bau air mani, pergilah. Pergi tempat orang jual apa tu, recanai, ambil. Apa tu? Recanai yang belum dicanai tu, ambil bau tu je tu. Itu bau apa tu? Lebih-lebih kurang dengan bau air mani. Waya habisan, kalau air mani tu kering pula, baunya seperti putih pada telur. Telur ayam, ada warna putih, ada warna kuning. Ketika mana air mani kering, baunya seperti putih telur. Okay. Boleh jadi air mani tidak ada sifat-sifat yang kita sebut tadi. Kita sebut banyak sifat tadi bagi air mani menurut Imam Nawawi. Tak, boleh jadi bila keluar air mani tak semua sifat tu ada. Tak. Maka saya sebut waqad tufqadu ba'dhu hadhihi sifat ma'a annahu mani. Boleh jadi hilang sebahagian sifat yang telah disebutkan sedangkan itu air mani. Sebab apa? Li anna al-madara 'ala wujudi wahidatin min khawasihi ath-thalathil madhkurati. Sebab madar iaitu pegangan kita, dhabit kita nak katakan itu air mani, hendaklah ada salah satu daripada tiga sifat yang saya nak sebut. Walaupun salah satu ada, dah memandai untuk kita hukumkan sebagai air mani, walaupun sifat-sifat lain yang banyak kita sebut tu tak ada. Dia terbina atas tiga ni. Ada salah satu, air mani lah tu. Yang pertama, keluar dalam keadaan bersyahwat. Keluar dalam keadaan bersyahwat. Tak, itu satu. Ada yang tu, air mani lah tu. Walaupun dia keluar tu tidak sedikit demi sedikit tidak terpancut. Ataupun keluar tu bukan warna putih. Tak. Ataupun keluar air mani kau power. Badan dia kau bertenaga. Tak. Kekal itu air mani sebab cukup ataupun sebab ada satu sifat iaitu keluar dengan syahwat. Okey. Yang kedua, keluar dalam yang kedua bau. Kalau baunya bau air mani sebagaimana kita telah terang, maka air mani lah tu. Walaupun tidak terpancut-pancut, walaupun warna-warna lain, warna kuning, warna pink ikutlah. Contohlah tak. Kalau baunya bau air mani, air mani. Yang ketiga, keluar sedikit demi sedikit. Walaupun dua sifat atas tidak ada. Keluar tidak dengan syahwat. Keluar baunya keluar baunya bukan bau air mani. Tapi keluar sedikit demi sedikit. Air mani lah tu. Jadi bila ada salah satu daripada tiga ini, iaitu keluar dengan syahwat. Atau keluar atau bau air mani atau keluar dengan sedikit demi sedikit iaitu terpancut-pancut, maka itu air mani walaupun sifat-sifat lain semua tak ada. Contoh saya sebut keluar sedikit demi sedikit, yang keluar tu warna merah, keluar pula tidak rasa seronok pun tak, dah bau pun bukan bau air mani, tapi keluar tu sedikit demi sedikit seperti air mani, itu dianggap sebagai air mani. Boleh. Tu. Kalau gugur semua syarat ini, semua tiga perkara yang kita sebut ini, maka itu bukan air mani. Kalau ada salah satu, cukup memadai itu kita katakan itu sebagai air mani. Boleh tak? Okay. Itu apa dia? Itu air mani lelaki. Macam mana pula air mani perempuan? Imam Nawawi sebut air mani perempuan fama'un asfaru raqiq. Air mani perempuan, air yang kuning. Tapi bukanlah kuning pekat tak. Kuning lah. Kuning-kuning keruh lagu tu. Tak. Raqiq. Raqiq ni lembut. Dia tak tebal macam air mani lelaki. Dia tak likat seperti air mani lelaki. Dia lembut. Dia cecair. Macam air kosong tu lah. Dia lembut. Dia apa tu? Tidak likat. Tu. Sebagian ulama lain dia sebut air mani perempuan sama macam air mani lelaki. Okey. Selesai. Hukum bagi air mani dibincangkan dalam kitab fiqah. Ulama kita tak tinggal. Baik. Hukum air mani bersih.
Nah itu mudah aja. Air mani bersih. Walaupun sifat itu, walaupun keluar dengan warna darah. Warna merah pekat. Ha, contohlah kawan tu bersetubuh kali pertama, kali kedua, kali ketiga, kali keempat, kali kelima, kali keenam. Banyak sangat bersetubuh sampai tak ada air mani dah nak keluar. Maknanya tidak ada dah air yang keluar warna putih, tak ada. Keluar warna merah pula. Tapi ketika warna keluar warna merah itu, keluar dalam keadaan terpancur-pancur misalnya. Ataupun keluar, ha, kemudian kita hidu bau air, air mani. Ataupun keluar dengan syahwat. Salah satu dari tiga perkara yang telah kita sebutkan. Jadi ketika itu air mani lah. Walaupun warnanya warna merah. Okey. Itu hukum air mani bersih. Ha? Dengan makna kalau air mani itu tak bercampur dengan najis, ha? Kita boleh ambil air mani itu, ha? Bawa dalam sembahyang, sah sembahyang kita. Sini ada. Sini, sini. Okey. Kemudian, al-ma' dibincangkan air lain yang keluar daripada kemaluan. Ha, kita ada air mani, itu yang pertama mewajibkan mandi dan hukumnya bersih, ha? Dan tidak membatalkan wuduk kalau keluar, tapi mewajibkan mandi. Yang kedua kita ada air apa dia? Air yang putih, air Allah SWT Muhammad, air madhi. Air madhi, apa air madhi? Air madhi ialah air yang putih, ha, cuma lembut, dia rakik, dia nipis, dia tak licat, dia tak tebal macam air mani, dia nipis. Al-lazih je, dia melekit yang keluar ketika syahwat sedang naik. Haa, keluar ketika syahwat sedang naik. Kakak, sedih kakak? Sedih masih. Duduk ke dalam. Duduk ke dalam, ambil sini. Haa, mana tadi? Keluar dalam keadaan syahwat sedang naik. Mana mukadimah sebelum jimak tu, rasa keluar air sesuatu kat bawah tu, air madhi lah tu kita panggil. Dan keluar air madhi tidak menyebabkan rasa lemah badan, tidak menyebabkan rasa futur, tak ada. Itu air madhi. Air madhi najis. Kalau kena pakaian, kena basuh, ha? Untuk kita sembahyang, ha? Tak ada bawa dalam sembahyang. Najis, ha? Tapi tidak mewajibkan mandi. Dan kalau keluar air madhi, tidak mewajibkan mandi. Air yang seterusnya yang keluar daripada bawah ialah air wadi. Air wadi ialah air yang putih, yang sakhin. Yang sakhin yang tebal, yang likat lah. Yang keruh, yang tidak ada bau baginya. Yang keluar selepas daripada kencing. Ha, kita kencing, habis kencing tu kita tegang lagi. Ha, keluar air. Itu kita panggil air wadi. Ataupun ketika kita angkat benda berat, kita angkat benda berat sangat, ha, terasa keluar air. Kita rasa-rasa keluar sungguh air ke bawah. Ha, itu air wadi. Air wadi najis dan membatalkan wuduk. Jadi air madhi dengan air wadi, kesimpulan dia, dia tu najis, nak sembahyang kena bersihkan dulu. Cuma dia tu tidak mewajibkan mandi tapi membatalkan wuduk. Kakak Fatimah. Fatimah. Oh Fatimah. Fatimah. Slowkan sikit. Okey. Kakak, slowkan sikit kakak. Bismillah. Jadi kita sebut kalau keluar air mani wajib mandi. Okay. Keluar air mani ke mana? Ke zahir hasyafah bagi lelaki. Mana keluar sungguhlah. Ha. Kalau air mani tu masih dalam kemaluan, tak. Contohlah kita rasa air mani tu nak keluar, kita ambil, kita ikat dengan apa? Tali. Ha, kemaluan kita contohlah. Jadi air mani tu tak jadi nak keluar. Tak wajib mandi. Sebab apa? Belum keluar. Eh? Jadi mesti air mani tu keluar ke zahir hasyafah bagi lelaki. Dan juga zahir farash, ha, bagi perempuan yang dara. Dan juga keluar ke tempat yang terzahir, yang terlihat. Ha, ketika mana seorang perempuan yang janda duduk. Perempuan yang janda yang pernah bersama dengan suami, dia duduk bercangkung. Bahagian yang nampak, ha, daripada depan tu, ha, kalau air mani keluar ke situ dah mewajibkan mandi dah. Ha, kalau yang dara ni dia apa tu tak pernah bersama dengan lelaki lah. Jadi mesti keluar ke zahir, ha, kemaluan dia barulah mewajibkan mandi. Okey. Nak wajib mandi tu pun ada syarat. Ha, pertama apa syarat dia? Mestilah air mani tu air mani
sendiri. Ha. Kalau keluar air mani orang lain, tak wajib mandi. Ha. Macam mana gambaran keluar air mani orang lain daripada diri kita? Ini tergambar kalau perempuan, ha, perempuan bersama dengan suami dia, tapi perempuan tu tidak puas. Ha, sebab apa tak puas? Sebab dipaksa boleh jadi, ataupun perempuan tu sedang tidur. Ha, suami dia puas, ha, suami dia bersetubuh tu melepaskan air mani dalam kemaluan perempuan tu lah. Jadi perempuan tu wajib mandi sebab bersetubuh. Okay, lepas perempuan tu mandi, dia sembahyang. Lepas sembahyang tu ada keluar air mani, ha, ikut kemaluan perempuan tu. Air mani siapa tu agak-agak? Confirm, jelas lah itu air mani suami. Bukan air mani dia. Sebab apa? Dia tak puas, jadi tak keluar air mani dia. Tak? Jadi itu air mani suami. Jadi air mani yang keluar, ha, selepas dia sembahyang itu tidak mewajibkan dia mandi. Sebab itu bukan air mani dia, malah air mani suami sahaja. Ha? Lepas tu batal wuduk, cuma tidak mewajibkan mandi. Okay, cara kedua nak mewajibkan mandi, mesti keluar air mani tu buat kali pertama. Ha, kalau air mani keluar buat kali kedua, macam mana gambaran dia? Gambaran dia hanya pada satu gambaran. Seorang itu keluar air mani. Lepas keluar air mani tu, dia ambil pisau gari, dia sedut air mani tu, dia masukkan balik dalam kemaluan dia. Lepas tu terkeluarlah air mani buat kali kedua. Kesan daripada dia masukkan air mani yang telah keluar kali pertama ke dalam kemaluan dia. Nah, ketika itu tidak mewajibkan mandi tapi batal wuduk. Okay. Dia mesti keluar kali pertama. Kalau keluar kali kedua dengan gambaran yang saya sebut, nah, waktu itu tak wajib mandi. Nah, bukanlah bermakna hari ini keluar, esok keluar sebab bersetubuh, lusa keluar sebab bersetubuh, tulak keluar sebab bersetubuh. Tak. Nah, itu tidak mewajibkan mandi, ya. Bukan fahaman lagu tu. Nah, itu wajib mandi juga. Kita keluar, contohnya seseorang tu keluar air mani pagi, tengah hari keluar air mani pula, wajiblah mandi. Lepas tu yang disebut dalam kitab ni, keluar mestilah kali pertama barulah wajib mandi. Ha, itu saya dah terang. Ha, kali kedua keluar air mani tak wajib mandi dengan gambaran yang telah saya sebut. Dia sengaja masukkan balik air mani yang keluar kali pertama ke dalam kemaluan dia. Ha, lepas tu keluar pula kali kedua, tu tak wajib mandi. Okay, keluar dengan jalan yang biasa lah, ke kemaluan depan ataupun kemaluan, ah, ha, ke kemaluan depan. Wajib mandi dah. Disebut kat sini masalah bagi keluar air mani ni. Ada orang lahir-lahir kemaluan dia dah tertutup bahagian bawah tu. Tertutup tu maksudnya boleh jadi tertutup sungguh dengan daging, lubang kemaluan dia tu. Ataupun tak tertutup tapi tak keluar ke bawah. Haa tu. Tak ada daging yang mahal tapi tak keluar ke bawah air mani dia sejak lahir. Tak? Itu yang saya faham lah. Ha, ketika itu, bila mana sejak lahir lagi tertutup kemaluannya, tak. Okey. Kita sebut, kalau keluar air mani, ikut jalan apa sekalipun mewajibkan mandi. Ha, contoh, doktor buat lubang dekat bawah pusat, atas pusat. Ha, keluar air mani. Ketika itu, mewajibkan mandi. Ha, keluar ke hidung air mani. Wajib mandi. Keluar ikut telinga air mani, wajib mandi. Kalau cukup syarat air mani lah. Nah, kalau keluar tu dalam keadaan bukan sebab sakit. Kalau sebab sakit tak mesti keluar. Dalam keadaan mandi tu mustahkim, iaitu keluar tanpa sakit. Itu wajib mandi. Allah alam. Kemudian okey. Itu yang pertama. Kalau orang tu sakit sejak daripada lah lahir. Okey, macam mana pula kalau tak tegang. Orang tu sehat lahir-lahir. Ha, kemaluan depan dia tu boleh keluar air mani, boleh keluar air kencing. Tapi sampai satu umur, contoh umur 30 tahun, wallahualam, kemaluan dia tak boleh guna dah. Bagian depan tu rosak dah. Tertutup contoh dah. Ha, ketika itu, kalau keluar air mani, bawah daripada sulbi lelaki. Dan juga bawah daripada dada perempuan, maka mewajibkan mandi. Eh, doktor buat lubang di bawah sulbi. Sulbi ni belakang ni lah. Dekat hujung punggung tu. Belakang ni tulang sulbi, kita ambil hujung, sampai hujung punggung tu, kita panggil akhir tulang sulbi. Kalau lubang dibuat oleh doktor bawah daripada tulang sulbi tu, tak. Dan keluar air mani,
di situ, maka wajib mandi. Tapi kalau dibuat lubang di atas tunang sulbi, contoh dibuat kat perut, kat dada, dekat tepi perut ni, jadi atas daripada sulbi, kalau keluar air mandi di situ, tidak wajib mandi sebab ada kiasan dengan Allah SWT Muhammad dengan muntah. Muntah tidak mewajibkan mandi. Begitu kalau keluar air mandi daripada bahagian atas daripada sulbi. Itu lelaki. Kalau perempuan daripada dada ni, tarak ibn mar'ah. Ha, kalau ada lubang dibuat dekat perut perempuan, dekat peha perempuan contohlah, dekat-dekat yang kemaluan dia, lubang tu mengeluarkan air mani. Kalau cukup syarat air mani, maka wajib mandi. Kalau tidak, tidaklah. Okey, selesai kat situ. Itu masalah-masalah yang dibincangkan dalam kitab fiqah. Kemudian kalau seseorang itu syak, yang keluar tu air mani ke air mazi? Dia tidur, barangkali dia tidur, bangun-bangun tu dia tengok, ish, air mani ke air mazi ni? Kata air mani, sifat-sifat air mani tak berapa nak ada. Nak kata air mazi, rasa macam mimpi. Gitulah dia rasa syak. Dia rasa syak. Ketika itu dia boleh pilih. Dia boleh katakan itu air mani. Bila dia kata air mani, maka ambil hukum air mani. Air mani bersih. Dia tak perlu basuh nak semayang. Tapi wajib mandi tak? Wajib mandi. Kalau dia nak pilih air itu sebagai air mazi, ahlan wa sahlan. Cuma air mazi najis, maka wajib basuh. Tempat yang kena air mazi itu sebelum kamu sembahyang. Wajib mandi tak? Tak. Cuma membatalkan wuduk, kamu kena berwuduk, waktu boleh sembahyang. Okay. Yang ketiga, perkara yang mewajibkan mandi pula apa dia? Al-haid. Haid. Kita dah sebut dah. Sebelum ni dah. Haid ialah darah yang keluar daripada dalam rahim perempuan. Pada waktu-waktu tertentu lah. Kalau keluar darah haid, wajib mandi. Wajib bila-bila dah terhenti darah haid, dan kita nak sembahyang, nak baca Quran, itu. Jadi keluar darah haid, ketika mana keluar darah tak boleh mandi, haram. Dengan niat nak mengangkat hadas tak boleh. Lepas tu nak mandi bila darah tu dah terhenti, boleh kita mandi. Adakah wajib segera mandi? Ya, wajib segera mandi kalau nak sembahyang. Kalau nak pegang Quran. Tapi kalau kita nak sembahyang lambat sikit, mandi lagi. Dekat-dekat nak habis waktu, contohlah 30 minit sebelum keluar waktu, kita baru mandi sebab nak sembahyang ketika itu. Tidak ada masalah. Ahlan wa sahlan. Boleh berlaku. Kemudian, nifas. Keluar darah nifas. Apa nifas? Darah yang keluar selepas beranak. Seorang perempuan, keluar anak tak? Keluar anak. Darah yang keluar selepas keluar anak tu, itu darah nifas. Ataupun dia keluar apa itu, seketul daging. Daging tu doktor kata ni asalnya air mani. Jatuh, gugur dulu sebelum jadi baby tak. Lepas keluar daging tu, keluar pula air, keluar darah. Darah tu kita panggil darah nifas. Dan ada hukum hakam yang panjang. Yang panjang lah mengenai darah nifas. Ada waktu kita akan buat daurah insyaAllah. Jadi darah nifas, kalau keluar juga mewajibkan mandi. Bila sama? Bila darah nifas sudah terhenti dan kita nak sembahyang, nak baca Quran, maka ketika itu wajib mandi untuk sahkan ibadah kita. Yang kelima, perkara yang mewajibkan mandi ialah wiladah, beranak. Beranak, ya, beranak mewajibkan mandi. Walaupun tidak mengeluarkan darah nifas. Jadi darah nifas satu perkara, beranak perkara yang lain. Boleh jadi seseorang tu beranak ikut perut ke, ikut bahagian biasa ke, ikut kemaluan ke, tapi tak keluar darah nifas, wajib mandi sebab beranak. Tak. Tapi boleh tak berlaku nifas tanpa beranak? Tak boleh. Jadi nifas mesti ada beranak. Tapi bila beranak adakah mesti ada nifas? Tak mestinya. Tapi wajib mandi. Kalau wajib mandi sebab beranak. Beranak sama ada keluar anak ataupun keluar seketul daging ataupun seketul darah, yang mana seketul daging dan darah itu dikatakan oleh doktor sebagai air mani. Asal kepada air mani sebelum sempurna jatuh dulu, gugur dulu. Maka ketika itu wajiblah perempuan itu mandi. Ustaz, orang tu beranak. Lepas beranak keluar darah nifas. Okay, lepas dia suci tu, dia nak mandi beberapa kali sebab terhimpun padanya hadas beranak dan juga hadas nifas. Tersebut memadai mandi sekali dan niatlah sama ada nak niat sahaja aku mengangkat hadas beranak ataupun sahaja aku mengangkat hadas nifas. Boleh berlaku. Ataupun dia niat secara umum sahaja aku mandi wajib juga boleh. Jadi kalau terhimpun pada seseorang itu 5 mandi wajib, 3 mandi wajib,
tidak ada masalah. Ha? Dia hanya kena mandi sekali sahaja dengan satu niat sahaja dah boleh cover mandi-mandi wajib yang lain itu. Hadas-hadas yang ada pada tubuh badan dia itu. Yang terakhir ialah mati. Jika seseorang itu mati, iaitu mufaraqatur ruh, mufaraqatur ruhil jasada. Tu. Mufaraqatu ar-ruhi al-jasada baca dia. Ar-ruhi tu tak tu fa'il tu. Dia majrur sebab dia mudhaf ilaih cuma fi mahalli raf'in fa'il kepada mufaraqah. Asalnya yufariqu ar-ruhu al-jasada. Ini kalau nak bahas dalam ilmu nahwu lah. Kena belajar ilmu nahwu ni.